Mat, boleh je kau nak bawa Adilah ni pergi kat mana-mana, Abah restu, Abah benarkan. Tapi kau jangan jual sudah. Kami macam, apa bah? Jual bah. Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. Okey, hari ini saya nak sambung cerita daripada buku Ustazah Basikal, yang mana sebelum ni saya ceritakan macam mana kami start mula flag off, bermacam-macam ujian yang kami dapat sebelum kami bertolak. Masya Allah, tabarakallah, memang benda tu kami tak expect apa yang berlaku, dan alhamdulillah memang tak jadi apa yang kami rancang, tapi Allah punya perancangan tu sebenarnya lagi power. So pas flag off, saya dengan Adilah balik ke rumah. Sebenarnya kami belum betul-betul sihat lagi, dan saya bincang Amirul. So bila betul-betul kita nak bertolak ni kan, Amirul cakap dia masih lagi nak cari lagi sponsor, dapatkan sedikit duit lagi untuk mula dia bertolak. Sebab dia pun tak beli apa-apa lagi, tak ada apa-apa barang yang nak prepare lagi. Dan kami pun masa tu tak sihat, kami pun pergi hospital lah nak check, buat check up kan. Sebab Adilah infection, tak tahulah macam mana kan. Dan kami pun check doktor pakar dekat Hospital Ampang Puteri. Dan waktu tu kami buat appointment, jumpa dengan doktor. Doktor cakap dengan Adilah masa tu, dia kata, you all ni tak boleh kayuh pergi ke Mekah ni, sebab bahaya, dia kata. Dia kata sangat bahaya sebab waktu tu Adilah dia suspek sebagai buasi. Sebab kami kan muntah, lepas tu cerit-berit, teruk semua. Lama kami cerit-berit dalam masa seminggu. So doktor kata ini simptom buasi ni, kalau kayuh makin lama makin teruk, dia kata. Dah lah macam-macam yang berlaku kan. Tiba-tiba doktor kata tak boleh kayuh. So orang macam jawapan tak ada jawapan yang checkmate tau, untuk kami tak pergi dan tak teruskan. Dan waktu tu saya cakap dengan Adilah, yang macam mana ni, doktor kata tak boleh pergi ni, adakah kita nak teruskan? Adilah kata, ayah rasa okey je ni, tak ada masalah, tak ada masalah, tak ada masalah. Jawapan daripada Adilah ni yang menyebabkan saya terbakar balik ni. Dia kata tak ada masalah. So kalau tak ada masalah, kita proceed lah. Proceed, tak ada masalah ni, tak ada masalah. Dia lagi power daripada doktor. Okay, dalam masa 2-3 hari ni kita akan bertolak saya cakap macam tu lah. Dan waktu tu kami pergi buat vaksin untuk umrah lah. Dan alhamdulillah waktu tu kami disponsor oleh klinik keluarga di Greenwood, dan kami buat vaksin secara percuma. Dan waktu sebelum bertolak tu, kami nak minta nasihat yang terakhir daripada Umi dan Abi, mak dan abah, sebelum kami bertolak pergi ke Mekah. Dan apa nasihat yang Umi Abi boleh bagi sebagai bekalan kami lah untuk kami nak bertolak ke Mekah. Dan ada 5 nasihat yang sangat penting, yang alhamdulillah dengan nasihat ini asbab Allah beri rezeki, Allah tunjukkan jalan, Allah bagi solution, dan you all kena apply apa yang kami buat. Apa nasihat ni yang you all kena dengar betul-betul. Lepas ni you all pula buat, dan you all akan dapat apa yang you all nak, insya-Allah. Semua asbab daripada Allah Subhanahu Taala lah. Okay, so apa nasihat dia? Okay, yang pertama, kami berjumpa dengan Umi bagilah nasihat yang terakhir sebelum kami bertolak. Bukanlah nasihat terakhir sebelum kami mati. Tiba-tiba nasihat sebelum kami bertolak. Dan Umi cakap, di mana bumi dipijak, di situ Islam dijunjung. Wah, lain macam pula. Selalunya kita dengar di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung kan. Tapi Umi ubah, di mana bumi dipijak, di situ Islam dijunjung. Whatever happen yang berlaku pada Angah, apa yang berlaku pada Adilah, letak Islam sebagai priority. Kita junjung Islam tu. Kita junjung Islam tu. Apa-apa yang berlaku, jumpa orang yang bukan Islam, jumpa orang yang tak suka kita, orang yang hina kita, kita kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Itu kita punya source. Macam mana kita nak buat baik, kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Itu yang maksud yang Umi cakap tu. Memang deep lah kan. Yang kita, insya-Allah Umi, terima kasih Umi di atas nasihat yang sangat-sangat berguna ni. Alhamdulillah dalam perjalanan memang kami guna, dan impact dia memang sangat powerful. Yang saya akan cerita next akan datang. Macam mana nasihat yang Umi ni sangat powerful. Okay, dan yang kedua adalah nasihat daripada Abi. Tanya Abi, boleh tak bagi nasihat? Dan Abi cakap, Angah, cuba Angah bayangkan satu lautan yang luas. Okay, lautan yang luas. Dan Angah celup jari Angah ke dalam lautan tu. Okay, dah celup. Dan bila kita angkat jari tu, apa yang ada dekat hujung jari? Abi tunjuk apa yang ada pada hujung jari. Ada titisan air laut lah. Okay, ada titisan air laut. Titisan air laut ni ibarat nikmat dunia. Dan lautan yang luas tu adalah nikmat akhirat. Angah nak kejar yang mana? Nikmat akhirat yang luas tu, ataupun nikmat dunia yang di hujung jari? Saya fikir sebagai orang yang waras, saya fikir lautan yang luas lah. Nikmat yang besar tu. Nikmat apa lagi yang kau nak dustakan? Tiba kan. Dan Abi cakap, yes,
Angah adalah orang yang bijak. Manusia yang bijak dia akan pilih lautan yang luas, nikmat yang besar tu berbandingkan nikmat yang dekat hujung jari. Sebab apa? Okey, kita hidup dekat atas dunia ni pendek. Ibarat dunia yang setitis tu. Tapi ke akhirat tu selama-lamanya. Bayangkan kita hidup selama-lamanya. Kita sangat kurang bijak kalau kita hanya sekadar pilih setitis air. Kalau kita kejar yang setitis air tu, kalau dia jatuh, kita tak dapat apa-apa. Tapi kalau kita kejar lautan yang luas tu, setitis tu jatuh dalam laut, kita dapat juga. Deepnya, maksud apa yang Abi nak sampaikan adalah kalau kita kejar akhirat, kita dapat dunia tu. Tapi kalau kita kejar dunia tu yang akan lari, akhirat apatah lagi langsung tak dapat. So whatever happen, pergi kat mana-mana, fikir akhirat. Manusia yang paling bijak adalah manusia yang fikirkan akhirat. Apa nasib dia dekat sana. Waktu tu saya cakap, ya Allah, terima kasih Abi. Memang satu nasihat yang sangat bagus, yang insya-Allah kalau pergi mana-mana kami akan fikir akhirat dulu. Keuntungan akhirat lah. Maksudnya apa-apa niatkan akhirat. Senang je nak fikirkan akhirat ni sebenarnya. Apa yang kita buat, niat kerana Allah. Niat kerana Allah tu adalah akhirat lah. Kita jalan kaki, niat kerana Allah. Kita jumpa orang, niat kerana Allah. Semua tu saham untuk akhirat. Kekayaan kita ke akhirat nantilah. Kita daripada Abi. Dan seterusnya kami minta pandangan daripada Allahyarham Atuk Sudin, iaitu Atuk kepada Adillah. Dan waktu tu memang dia dah sangat uzur. Waktu tu memang kami macam sebab lah nak minta nasihat daripada dia, sebab kami tak tahu kalau kami balik kami masih berjumpa lagi ke tak dengan Atuk. Dan sekarang dia dah meninggal. Alhamdulillah kami balik, kami sempat jumpa dengan Allahyarham Atuk Sudin lah. Masa tu Atuk kiran dia sangat jelas, dan tuturan dia pun sangat jelas, walaupun umur dia dah 80 lebih pada waktu tu. Dan otak dia masih cergas lah, dan dia beri nasihat yang sangat berguna pada kami. Apa nasihat Atuk? Atuk cakap, no Ahmad, setiap hari amalkan surah Yasin. Baca surah Yasin setiap pagi. Dan jangan tinggalkan Al-Quran. Setiap hari baca Al-Quran. Sebab itu adalah kita punya pendinding. Bila kita jaga Al-Quran, Al-Quran akan jaga kita di sepanjang jalan. Dan Alhamdulillah itu nasihat yang sangat bagus daripada arwah Atuk Sudin. Kita sama-sama sedekahkan Al-Fatihah kepada Atuk Sudin. Amin. Amin. Semoga roh arwah dicuci rahmat dan ditempatkan di golongan orang-orang yang soleh. So itu nasihat daripada arwah Atuk. Dan seterusnya kami balik kampung, kami minta pandangan daripada mak dengan abah. Mak minta nasihat yang terakhir mak, dan mak pesan, no Ahmad, pergi mana-mana betulkan niat, betulkan niat dan niatkan silaturahim. Pergi mana-mana jumpa orang, niat silaturahim. Walaupun dia bukan orang Islam, walaupun dia bukan bangsa sama dengan kita, niat silaturahim, buat baik. Raikan pendapat mereka. Daripada situ insya-Allah Allah akan buka pintu rezeki. Dengan silaturahim asbab rezeki. Dan alhamdulillah itu satu nasihat yang sangat bagus yang sebelum ni mungkin kami tak buat silaturahim tu. Terima kasih kami ucapkan dekat mak. Memang sangat bermanfaat nasihat daripada mak tu. Dan seterusnya kami pergi jumpa abah lah. Abah bagilah sedikit nasihat kepada kami kan. Abah ni orang ni adalah orang yang serius. Abah masa tu tengok, Mat, boleh je kau nak bawa Adillah ni pergi kat mana-mana, abah restu, abah benarkan. Tapi kau jangan jual sudah. Kami macam, apa bah? Jual bah. Tiba-tiba dia punya nasihat dia memang lain macam. Kau jangan jual anak aku sudah. Maksudnya okey bah, saya tak jual. InsyaAllah saya tak jual. Bila saya fikir balik apa yang abah cakap tu, memang sangat deep lah. Maksudnya janganlah buat benda-benda yang bukan-bukan kat luar sana. Maksud yang mendalam dia adalah kau jagalah anak aku betul-betul. Macam mana yang dia jaga daripada kecil sampai ke besar. Sebagai kau seorang suami, kau kena jadi suami yang bertanggungjawab. Itu yang abah maksudkan lah. Dan alhamdulillah memang 5 nasihat ni kami pegang sampai ke Mekah. Dan masa tu magic berlaku macam-macam. Sangat cantik. Memang Allah tunjukkan kuasa dia setelah kami mula bertolak. Kami mula bergerak setelah kami apply 5 nasihat ni. Ini asbab yang Allah nak bagi, yang Allah sebenarnya sangat berkuasa, sangat hebat kalau kita betul-betul nak pada Allah. Nanti saya akan ceritalah. So dah jauh ni menyimpang. Saya cerita. Selepas kami dapat nasihat, kami pun nak mula bertolak. Kami nak mula gerak. Dan saya cakap dengan Mirul, kami dah nak bertolak lah. Tak kisahlah, with or without you, with or without money, kami nak gerak juga. Kami dah nekat. Kami dah tak risau sebab kami ada Allah. Macam tu bunyi dia kan. Dan Amirul kata, lah, tak apa, korang gerak dulu sebab aku pun tak ada duit lagi. Aku pun nak kena cari lagi duit ni. Dan kami dapat berita yang Amirul dengan tim dia pun jual juga kereta untuk nak dapatkan sedikit dana untuk nak bergerak bersama dengan kami. Dan alhamdulillah kami mula bertolak Gombak. Kami nak pergi ke Sabak Bernam. Nak ke arah Sabak Bernam lah untuk nak pergi ke utara. Dan pada waktu tu sebelum kami bertolak, Abi pergi kerja, Umi pun pergi kerja. Kami sempat bersalam.
Dan sebelum kami bertolak tu, ada jiran datang, ada kawan-kawan datang untuk nak say goodbye lah. Dan mereka hulurkan sedikit sumbangan. So kami sangat terharu lah. Dan Alhamdulillah pada waktu tu ada Datuk Hadi, jiran kami, hulurkan sedikit sumbangan. Dan kawan saya lah, Mat Bijak, hulurkan sedikit sumbangan yang untuk kami memula. Dan kami pun mulalah bertolak basikal. Kami bertolak daripada Gombak. Kami start kayu basikal ke arah Sabak Bernam. Dan kami ikut jalan MRR tu lah. Kami dah start bertolak. So waktu bertolak tu Adila cakap, kenapa basikal dia tu bergoyang-goyang kan, macam bawa sotong. Bergoyang-goyang. Saya cakap tak pernah pun berlaku macam tu kan. Sebab this is the first time basikal kami full load, penuh depan belakang, barang memang berat. Dan waktu tu memang basikal tu bergoyang, bergoyang bawa basikal tu. Saya pun cuba memang kenapa tak boleh nak handle. Rupanya basikal tu memang macam tu lah. Tapi di first time letak barang penuh, so dia macam susah nak handle. Waktu tu Adilah penat lah. Dia penat sebab nak handle benda tu. Dan naik bukit sampailah ke Tasik Metropolitan. Saya cakap okeylah, kita berhenti rehat sekejap sebab Amirul nak datang. Dia nak duit sebab abang dah cakap dengan Amirul nak suruh dia belikan kamera. Sebab kamera pun tak beli lagi kan, duit pun tak ada nak beli kamera. So waktu tu dah jual kereta, so adalah sedikit allocation. Sedikit allocation untuk kamera lah. Dan saya keluarkan 2,000 untuk beli kamera. Dan bila Amirul datang je, saya bagi duit 2,000 tu lah pada Amirul. Dan waktu tu saya tengok dalam bank, ya Allah, ada tinggal 1,900 je. 1,900 je ada dalam bank. Dan waktu tu saya tengok Adilah, dia dah tertidur kepenatan dekat bawah pokok kan. Lepas tu saya termenung seorang lah. Saya cakap 1,900 ni nak pergi mana? Kalau kita duk bayangkan, kalau saya bayang waktu tu nak pergi umrah, naik package, naik kapal terbang ikut package pun harga 6,000. 1,900 nak pergi mana? Lepas tu saya cakap Adilah lah, saya kejut Adilah, yang kita, abang tak tahulah macam mana dengan 1,900. Masa tu Adilah mamai lah. Dia tengah kepenatan, dia mamai. Dia kata, oh, okay. Dia just okay je. Dia ngantuk kan, dia ngantuk. Dan saya cakap, yang kita ada 1,900 ni, abang rasa kita sampai Thailand je ni. Okay. So macam ni lah, kita sampai mana-mana je. Kalau kita ada duit dah habis, kita balik lah. Kita anggaplah belum rezeki kita nak sampai ke sana kan. Dan Adilah cakap, tak apa, tak ada masalah kan. InsyaAllah lah, kalau tak sampai pun tak ada masalah. Sebab apa? Nama pengembaraan kita ni kan Kembara Memburu Hikmah. So kita nak cari hikmah je sebenarnya. So sepanjang apa yang kita lalui ini sebenarnya kita dah dapat dah sebenarnya hikmah. Tak sampai Mekah pun hikmah masih kita dapat. Masa tu lega lah, hati saya pun macam terubat lah sikit. Adalah sebuah kekuatan daripada situ untuk kami teruskan bergerak. Walaupun 1,900 je yang tinggal, yang ada. Dah tak risau sebab kami ada Allah. Okay, dan insyaAllah saya akan cerita macam mana kami survive dan macam mana kami gunakan 1,900 tu untuk sepanjang perjalanan kami merentasi 14 buah negara sampai ke Mekah. Okay, so insyaAllah saya akan sambung cerita ni pada episod yang akan datang. So sehingga kita berjumpa lagi, saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.